Hai korang, so korang bersama dengan Bella dalam House Tour episod 2. So hari ni Bella ada dekat rumah one of customer Jupiter Cantik. Customer ni borong tas dekat Jupiter Cantik macam borong ikan dekat pasar. So korang nak tengok hasil dia? Jom. Okay, so jom kita tengok tempat pertama yang customer Jupiter Cantik ni pasang. Okay, jom. Tada! Fish KSL Sea Green. Sekali pandang pun korang dah terpukau. So korang boleh dapatkan fish kill SLC Green dengan harga RM21, okey? So jom kita pergi tengok tempat seterusnya, okey? So jom. So fish kill SL Carrara bagi peminat marble. So cantik. So, jom kita pergi ke next location. So, Penny Round Dark Blue Mix untuk bathroom transforming korang. Cantik ke tidak? So, kalau korang nak dapatkan Penny Round Dark Blue Mix, korang boleh dapatkan dengan harga RM26 per sheet, okay? So, jom kita pergi ke next destination. So, last but not least, Hexagon Matte Black untuk tandas anda. So korang boleh grab Hexagon Matte Black dengan harga RM13 sahaja, okey? So bersama dengan Bella hari ni, Tuan Firdaus, owner House Tour kita pada hari ni. So Encik Firdaus, boleh tak describe satu perkataan perasaan lepas pasang tas daripada Jupiter Cantik? Berpuas hati lah. Saya rasa Jubin Cantik telah menyediakan Jubin yang orang kata bila orang datang rumah tu akan sentiasa diingati lah. Lain daripada yang lain. So, saya ke masa mana urusan jual beli daripada start Encik purchase sampai lah habis ni. Is it okay ke? Tak ada masalah. Saya rasa isteri saya yang banyak berhubung dan saya tengok semuanya berjalan dengan lancar. Tas yang diberikan pun semuanya bermutu lah seperti mana yang dijanjikan. So itu sahaja untuk hari ni. So macam mana korang House Tour kali ni? Cantik ke tidak? So jangan lupa follow, like dan subscribe YouTube channel kita. So kita jumpa dalam House Tour episod 3 pula. Okay, so bye-bye.